Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua rakyat-rakyat Bahrain? Selamat kembali kepada Faiz Radio. Okey, malam ni saya nak bongkar rahsia Shopee. Bongkar rahsia Shopee yang di mana typical Malaysia ingat Shopee ni adalah satu company yang memang Shopee ni company yang besar. Okey. Sekarang ni saya nak bongkar rahsia Shopee di mana kita sebagai orang-orang biasa, orang yang halus-halus ni nak ambil peluang yang ada dekat Shopee ni, gunakan sebaik mungkin. Okey, selama ni kita hanya membeli sahaja, membeli tak dapat gaji. Kita nak hold Shopee, kita nak hold Shopee. Kalau anda tengok video-video YouTube lain, okey, hold Shopee under 20, hold Shopee RM20, hold Shopee, shopping itu, shopping ini. Okey, ada Shopee mall, food, ada shopping baju Santa Barbara. Okey, macam-macam lagi lah. Yang paling famous sekali yang shocking sale, hari-hari kita duk tunggu, kita duk beli. Okey, yang itu kalau kita betul-betul syarikat besar, kita nak masuk shocking sale, sale tu nak kau untung mudah. Okey, itu kita cerita belakang hari. Sekarang ni kita nak cerita bagi rakyat makin ataupun rakyat orang biasa nak guna Shopee itu sendiri. Okey, kenapa? Kenapa kita tak gunakan? Kenapa kita tak asyik keluarkan duit? Kenapa kita tak gunakan Shopee itu sebaik mungkin? Maksud saya di sini, Shopee ni hanya adalah satu website agent. Ingat, agent, dia orang bukan mengawal keuntungan. Okey, dia agent. Tapi kita tak gunakan benda ni seperti sepenuhnya. Kita hanya duduk membeli, membeli-membeli, habiskan duit. Okey, kita, bila anda menjadi ejen dia, membeli, anda juga layak untuk menjual. Okey, anda juga layak untuk menjual. Okey, lepas tu kalau anda nak menjual, anda nak jual apa? Kita bukan businessman, kita bukan business tu, kita bukan business ni. Okey, itu tak kisah, itu tak kisah. Okey, pertama sekali, Shopee ni dia dah berkolaborasi dengan Poslaju. Dululah dulu, sekarang ni dia dah open kepada JNT, dia dah open kepada banyak lagi agent-agent lain. Tapi sekarang yang paling top adalah JNT dengan Poslaju. Okey, sempena musim PKP ni, Perintah Kawalan Pergerakan. Okey, kalau anda nak boleh start Shopee, ini adalah salah satu waktu yang terbaik. Okey, kenapa? Okey, pastikan kalau agent di tempat anda, agent Poslaju ataupun JNT bergerak. Okey, tidak tutup dan tidak ada halangan untuk tim e-commerce ni seperti JNT Poslaju untuk push out barang kita. Okey, pastikan tempat kita tak tutup. Okay, bila anda masuk ke page ni Shopee, bila dah register, install apps dia, dia dekat apps tu belah atas dia dah tulis lah My Shop dengan My Buy, My Sale lah. Kalau melalui website, okay, saya tunjuk melalui website. Okay, tadi saya dah tunjuk seimbas lalu pasal nak jadi seller. Okey, tapi saya tak nak cerita secara detail lagi macam mana kita nak mulakan perniagaan di Shopee. Okey, pertama sekali, kenapa, apa itu rahsia Shopee? Pertama, kalau anda nak buat ni, pastikan anda ada printer dan PC ataupun desktop, laptop di rumah. Okey, bila anda ada benda ni, baru anda boleh start. Lepas sekali musim PKP, anda tak boleh nak keluar untuk print out. Okey, tak boleh nak keluar untuk print out. Okey, seperti anda tengok sebelah ni, okay, ini adalah contoh webill. Ini adalah contoh webill di mana bila kita musim PKP, kalau anda nak post barang dekat JNT ataupun post laju, anda kena beratur. Kalau tak silap, kalau silap masa yang anda pergi, lama-lama lah. Sebab dalam masa urusan tu hanya 2 orang sahaja berada di dalam untuk mengelakkan kawalan apa, hukuman ni lah daripada berjangkit. Okey, lepas tu kalau anda dapat print webill yang sebelah ni,
untuk post ke customer kita, untuk post ke customer, dan boleh bawa barang produk tu sendiri pergi ke JNT and then just drop. Ha, tinggal saja, tak perlu beratur, tak perlu nak bayar, sebab semua bila anda dapat order, anda just print out, letak dekat packaging anda dan terus pergi tinggal je di JNT ataupun Pusaju. As simple as that. Senang macam tu je. So kalau musim PKP ni, memang orang akan beratur nak, tak kena tulis borang. Okay, lepas tu dah kena beratur, lepas tu masa kita boleh nak elakkan benda-benda macam ni. Okay, bila kita dah dapat free macam ni, kita just sini letak, and then Shopee and then Pusaju dan JNT diorang akan selesaikan untuk kita. Okay, so anda tak payah nak tunggu nombor giliran apa semua ni lah. Okay, tak payah nak bayar, sebab dalam ni customer dah bayarkan semua untuk postage. Okay, Shopee ni dia terkenal dengan free postage. Okay, free postage. Untuk apply free postage, untuk apply free postage, anda kena masuk certain alamat website. Okay, serta alamat website untuk register. Kalau anda post laju, dia akan bagi setiap minggu atau setiap 2 minggu 20 orang yang register untuk tarikh tu, dia akan automatically activate. Dia akan aktifkan kedai anda itu free shipping. Okay, free shipping program di mana anda 5 kilo. So biasa standard barang kita tak akan lebih 5 kilo. Okay, free shipping program. So bila customer beli, dia akan dapat free postage. Postage tak ada bayar, dia orang just bayar harga barang sahaja. Okay, okay, itu satu. Sekarang JNT dia tak payah register. Bila pakai JNT, automatically benda tu akan jadi free shipping ataupun boleh pre-web lah. Okay, then untuk JNT, free shipping di Shopee ni, dia ada beberapa kriteria. Okay, sekarang tengah havoc RM12 free shipping. Sebarang barang berharga RM12 free shipping. And then bila orang kata, bila macam mana nak redeem? Biasa kalau orang nak free shipping tu, customer kena claim free voucher lah. Okay, dia kena claim. Sebab bila kita okay, nampak tak nampak di mana yang ni RM16. Kalau dapatkan 2 free shipping, kalau claim dan guna sebelum 30/8, yang ni RM16, guna Shopee Pay. Ini white, ini untuk all seller. Ini all seller pakai Shopee Pay. Maksudnya Shopee Pay ni duit yang kita dah top up dalam Shopee Pay tu sendiri. Okay, faham eh? Untuk claim, claim ni kita akan letak voucher ni masa nak bayar. Kita akan letak voucher tu masa nak bayar. Okay, faham? Okay, siapa yang pernah guna Shopee, dia akan tahulah macam nak claim. So customer pun dia akan tahu. Tetapi kalau dia orang tak claim pun, sekalipun harga postage untuk setiap barang, kalau kita berurusan dengan peniaga luar, kita deal dengan pembelian di Facebook atau WhatsApp group atau apa-apa saja, dengan jual baju ke apa, okay, postage berapa? RM8. Postage berapa? RM8. Paling minimum lah tu. Kalau rasa kita dengar RM8 untuk postage, okay, kalau dia orang apply, dia orang kata include shipping, include free shipping, itu bersyukur lah. Kalau kata
Oh, ni belum masuk postage. RM8 tambah postage. Okey. RM8 termasuk postage. Okey. Kalau seller tu dia orang pakai my parcel, my parcel hanya RM6. Kalau kita membeli, tak kisah seller tu seller luar, maksudnya di luar, kita di WhatsApp apa semua tu, dia charge RM8. And then kita, bila kita dapat dapat bungkusan seperti macam sebelah ni, yang kertas berpering ni, bukan kata kodok yang yang biasa kita tulis penerima dan hantar. Kalau bukan kodok tu, maksudnya dia orang dah dia orang dah curi kat situ RM2 atau RM4. Faham tak? Nampak tak kat sini? Okay. Kalau pakai my parcel, dia orang hanya dapat bayar untuk 1 kilo tu kalau tak silap RM6. Kalau dia charge kita RM8, kita terima parcel macam tu, dia orang dah kau keuntungan situ free-free je RM2. Okay. Nampak tak kat situ? Ini malah cerita malah pasal, macam lah cerita pasal main pasal je. Kita dah cerita pasal Shopee. Shopee ni kalau korang beli apa-apa sekalipun, korang tak guna free shipping pun, paling minimum postage korang akan bayar RM4. Okay, RM4. So kalau korang jual balik benda dia dalam Shopee ni direct kepada customer, kau dengan utuh situ dah RM4. Kalau charge atas apa, postage lah RM4 tadi tu. Kiranya RM4 yang kita dapat tu kononnya charge service, charge service kita situ RM4. Kalau sehari kita dapat 10 customer, kita jual balik barang Shopee dah RM40. Cuma kita rajin untuk post, kita rajin untuk untuk iklankan lah. Okay. Sebab tak ramai yang pandai guna Shopee. Contoh ya, saya beli barang ya. Saya try klik ya, mana-mana barang, barang besar sikit lah. Okay, saya beli barang besar sikit. Okay. Kau tengok, ini almari 9 cube eh. Almari 9 cube berharga RM57. Okay. Okay, kalau shipping fee, kita tengok. Shipping fee tu kemaman RM4. Ini RM4 kalau pakai JNT, RM4 saja. Okay, kalau kita jual balik almari ni melalui Facebook ataupun Facebook ataupun panggil apa, guru-guru WhatsApp, okey, RM4. Bila kita charge RM8, konon kata almari ni besar bang, kita dah ambil RM4 dah kat situ. Okey, dah faham dah sampai situ. Okay, itu yang pertama. Mana kita beli barang-barang Shopee ni. Okay, sekarang ni saya nak cerita macam mana nak tengok barang tu betul-betul ready stock dekat Malaysia ke, dekat China ke, kat mana barang tu akan datang. Yang tu mana cerita, itu kita akan buat video lain. Okay, sekarang ni itu satu step. Okay, di mana semua orang boleh apply untuk jadi JNT punya ni ke, Puslaju punya ni ke. JNT dia, JNT ni dia automatically terus dihidupkan, maksud terus aktif. Okay, korang boleh terus post guna JNT. Okay, korang kena set untuk JNT. And then bila dah print post kat barang korang, sampai pergi JNT terdekat, just drop je. Tak payah nak beratur, tak payah nak bayar, tak payah nak kata nak isi apa semua tu, tak. Okay, free shipping. Okay, free shipping. Bila guna JNT ni free shipping, ada tak UI shipping. Okay, untuk harga, nak untuk set harga di, untuk set harga di Shopee. Okay, untuk set harga di Shopee, Shopee ni dia akan ambil 5% daripada keuntungan daripada harga yang kita letak. Contohnya, contohnya harga tu berada, berharga RM100, 5% daripada situ,
silap, kalau 5% RM5 lah kan. RM5 maksudnya kami untuk kat situ lah. Okay, RM5. And then nak cerita pasal customer. Customer sekarang ni masing-masing tak boleh keluar, tak boleh balik kampung. Dan orang-orang tua di rumah kita, ayah dan ibu kita, yang selalunya kena keluar jauh, kena keluar jauh untuk beli barang ke, tak boleh nak keluar, tak boleh nak bawa kereta ke, ataupun kedai-kedai dekat rumah dia dah tutup. Kita boleh belikan barang dia orang ni melalui Shopee dan set alamat terus ke rumah. So abang-abang JNT ni akan hantar barang-barang keperluan ke rumah ibu dan ayah kita. So ibu dan ayah kita tak boleh nak keluar, tak payah nak kontak runner, tak payah nak bayar runner. Just tunggu 3 hari barang-barang keperluan ni dah sampai. Okay. So kalau kalau kata leceh lah nak, nak pilih kedai tu, nak pilih kedai ni, nanti sampai nak kena 8 bungkusan untuk sampai ke rumah mak ayah kita, ke rumah adik kita. Okay. So kita kita masukkan satu produk. Masukkan satu produk. Okay. Kita masukkan satu produk yang berat dia lebih kurang 3 kilo atau 4 kilo. Kita masukkan je dulu. Okay. Korang pergi beli barang-barang barang-barang keperluan yang mak ayah kita perlukan dekat kampung, ataupun adik-adik kita nak, kita pergi beli, beli dekat shop apa, kedai-kedai yang ada dekat sini, Milo 2 kilo, Nescafe, apa semua benda-benda yang macam itulah, yang takkan rosak lah bila simpan lama. Okay. Anda bungkuskan sekali, anda bungkuskan sekali. And then macam mana kita nak beli kat kedai kita sendiri? Come on lah, kita ni hidup jangan lonely sangat. Kita hidup bermasyarakat, kita ada kawan kita, kita ada isteri kita. Okay, kepada yang belum kahwin tu, tak ada life forever loan tu, kawan-kawan kita ada. Suruhlah kawan kita tu beli di kedai kita. Dia ada account Shopee masing-masing kan. Dia beli di kedai kita, and then duit tu kita bayar cash out, by cash lah. Dia bank in, dia nak bayar melalui Shopee ni, dia kena bank in lah, ataupun melalui 7E, bayar cash dekat 7E. Okay. Tak apa, suruh kawan kita apply untuk buat bayaran. And then masa nak pilih cara pembayaran, kita pilih 7-Eleven. So dia akan bagi satu code bar, kita bawa je code bar tu, bayar di 7-Eleven total harga barang tu. Sebab tu duit kita juga. Nanti bila dah complete transaction, duit tu akan masuk dalam account kita sendiri. Okay, kita rolling duit macam, rolling macam tu je. Cumanya yang membeli tu account kawan kita, dia tak perlu bayar. Dia just buat keluarkan code bar tu je untuk kita bayar di 7-Eleven. Korang faham tak? Kalau tak faham ataupun tak, tak dapat tangkap apa yang saya cakap, tulis kat bawah bagian mana yang korang tahu. Okay. And then andai kata kalau bukan barang keperluan lah, andai kata ada barang urgent, barang urgent yang kita nak guna, ataupun orang-orang di kampung nak guna, kita nak post trick dan tips ni hanya boleh guna sekali je. Sebab apa? Untuk satu-satu account kawan kita ni, dia boleh beli free shipping dekat kedai kita hanya satu atau dua kali saja. Okay. Kalau anda set harga tu RM40 ke atas, okay, kawan kita ni dapat apply free shipping kepada barang yang kita nak hantar tu. Barang yang kita nak hantar tu bila dah siap bungkus, kita akan hantar ke parents kita ataupun orang-orang di kampung dengan menggunakan free shipping. Okay. So sebelum hantar tu, kita pastikan berat kita tu sama dengan produk yang kita masukkan. Okay. Itu maksud dia.
free shipping. So kita hantar barang kita ke kampung tanpa menggunakan sebarang RM8 tadi dah terminate dah, tak ada dah. Sebab kita free shipping. So Shopee tawarkan free shipping. So kita gunakan benda tu sebaik mungkin. Okay, bila kawan kita yang tolong order dekat kedai kita, dia bukan bagi kod bar tu, harga barang RM40, kita pergi ke 7-Eleven, kita bayar. Okay, so kalau kawan kedua, kalau kita nak hantar barang kedua, kita suruh kawan kedua. Okay, sebab voucher ni dia dia ada masa masa tertentu lah, seminggu sekali macam tu, macam-macam jenis voucher. Okay, so lepas tu kita juga boleh jual balik barang-barang dekat sini. Mungkin ada tempat-tempat lain yang dah tutup, kedai runcit dia orang yang memang dah tak boleh nak bergerak lah. So so bila kita pakai GNT ni, barang ni boleh sampai insyaAllah. Kalau kita tak ada darurat ataupun harap tak nak lah darurat tu. Okay, nampak tak taste tu? Satu, free shipping, kita kena gunakan sebaik mungkin yang Shopee tawarkan. Yang kedua, kalau kita dapat mula berniaga, seperti mana kita tahu, barang-barang di Shopee ni murah. Kita beli-beli barang di Shopee ni, kita boleh post direct kepada customer kita. Customer tu kalau kita jual dalam grup-grup Facebook apa semua tu, customer tak tahu kita ni ada barang ke tak ada barang. Kita just promo je, promo. Pastikan customer tu jauh lah daripada kita yang kena post. Dia kata postage jalan tak? Okay, jalan. Barang ada stok tak? Kita contact lah dengan dengan si pembekal dalam Shopee ni, ada stok ke tak. And then bila dia hantar, orang katanya, standard katanya postage berapa. Standard postage RM8. RM8. So kalau kita tengok dalam ni, kebanyakan barang dalam ni, biasa kalau postage yang free shipping tu RM4 je, RM4. And then banyakannya kononnya barang-barang tu ready stock dekat kita. Bila customer tanya, oh RM8. Padahal kita kena, bila kita beli dengan orang dalam ni, kita kata charge, kata charge bahan-bahan free. Lepas tu bila kita jual dekat luar group ke apa ke, dia kata oh ya, postage RM8 lah. Kalau nak post, esok kita boleh post. Tapi itu kita punya trust dekat kedai-kedai pembekal kita lah dalam Shopee ni. Kalau dia orang buat hal, kita yang raya, kita kena refund balik. Tapi kalau dia dalam ni, dia orang buat hal, sistem Shopee, selagi barang tu tak sampai, kita boleh refund. So duit kita selamat dekat sini. So kita kena deal balik, kena kita bentuk balik dengan customer yang dekat luar ni, maaf kat barang ada hal sikit ke apa, pandai-pandai lah. So itu setakat ini dulu. So kalau ada yang betul-betul nak belajar atau nak tahu rahsia Shopee yang sebenar, kita akan continue untuk next lesson. Okay, untuk janda lebih lebih lagi income dengan Shopee, saya akan cuba bantu setakat yang boleh adalah dulu. Okay, kita jumpa di next video. Kita tengok apa apa, kita akan tengok apa korang punya yalah usaha untuk apa, belajar dengan Shopee ni. Kalau tak faham, kita akan buat next video yang lagi produktif punya video. Sini saya share secara biasa dulu. Okay, sampai sini dulu. Assalamualaikum.